Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'afiruhu wa natubu ilayh Wa na'udhu na billahi min syururi anfusina wa min sayyati a'malina Man yahdihillahu man yahdihillahu fahuwal muhtad Wa man yudlil falan tajidalahu waliyan murshidah أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله Ittaqullah Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi wa ta'atih La'allakum tuflihun Wahai hamba-hamba Allah Marilah kita sentiasa tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan melaksanakan perintah-perintahnya Dan meninggalkan larangan-larangannya serta beramal dengan apa yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melalui sunnahnya, serta menjauhkan daripada mereka- mereka ibadat yang tidak dianjurkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah pada hari ini Jumaat 19 hari bulan Julai 2024. Bersamaan dengan 13 Muharram 1446 Tajuk yang kita diberi pada kita hari ini Iaitulah mempertengkatkan amal salih Serta rajin-rajinlah menuntut ilmu Dan beramal dengannya Para jemaah sekalian Islam adalah agama yang mengambil berat mengenai kesejahteraan umat manusia ia merangkumi urusan duniawi dan juga ukhrawi. Maknanya kita bukan nak duduk atas dunia aja. Kita nak bahagia di dunia, kita nak bahagia lebih-lebih lagi di akhirat. Kerana atas dunia ni tak panjang. Tempohnya sekejap. Masa tak lama. Tapi di akhirat yang kekal tidak ada kesudahan kerana itu amalan manusia sama ada dia melakukan kebaikan atau sebaliknya wal iazubillah dia melakukan keburukan maksiat semuanya mempunyai nilai yang akan dihisap, dihitung dan dikira di hadapan Allah azza Jalla. oleh itu orang yang bijaksana yang cerdik yang waras akalnya ialah mereka yang memilih untuk melakukan kebaikan yang akhirnya menatijahkan kebaikan berganda untuk dunianya dan akhiratnya. Sebaliknya orang yang tak cerdik, orang yang rugi, ialah mereka yang tidak peduli tentang usaha dan amalan di dunia ini. Sama ada amalan negatif atau positif, baik atau buruk, disukai atau dibenci. Yang pentingnya dia dapat apa yang dikendaki oleh nafsunya Maka itulah suatu kepincangan yang sangat buruk Para jemaah sekalian mari kita fikirkan Firman Allah Ta'ala dalam surah An-Nahli ayat 97 A'udhu billahi minas syaitanir rajim Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min Falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wala najziyannahum ajrahum bi ma kanu ya'malun Sesiapa yang beramal dengan amal yang saleh sama ada laki-laki atau perempuan sedang dia beriman kepada Allah azza wajalla maka sesungguhnya kami akan menghidupkan dia dengan kehidupan yang baik dan sesungguhnya kami akan membalas mereka dengan memberikan pahala yang lebih dari apa yang mereka telah kerjakan. Kita dengan Allah Azza wa Jalla, kerjanya sikit, balasannya besar. Duduknya pendek, tapi dalam syurga kekal tidak akan putus-putus. Karena itu para jemaah sekalian, kita perbetulkanlah perjalanan hidup kita berdasarkan apa yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla mengikut garis panduan yang telah dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena itu amal saleh ataupun disebut dengan nama al-ubudiyah mengabdikan diri kepada Allah merupakan apa sahaja perbuatan orang Islam yang meliputi gerak hati pertuturan lisan dan perlakuan anggota badan selama mana ia tidak bercanggah dengan syariat Islam. Dikatakan oleh para ulama, makna ibadah itu semua perkara. Pegangan hati, perkataan atau perbuatan yang diridai oleh Allah Azza wa Jalla, maka itu nama dia ubudiyah, ibadat dan dia dikira sebagai amal soleh. Amal itu merangkumi perbuatan yang menghubungkan antara manusia dengan Allah, kita panggil ibadah. Hubungan manusia sama manusia kita panggil perhubungan sosial. Dan manusia dengan alam seluruhnya kita panggil dari sudut keprihatinan terhadap alam sejagat. Pada hakikatnya, ruang lingkup amal soleh itu amat luas. Setiap individu muslim seharusnya berusaha mengambil peluang untuk melaksanakan perkara-perkara kebaikan di dunia ini bagi mendapat jaminan keamanan dan kebahagiaan di dunia dan ganjaran lebih berharga di akhirat kelak. Allahumma ja'alna min ibadika salihin. Ya Allah jadikan kami dari kalangan hamba-Mu yang saleh, orang yang melakukan ketaatan dan menjauhi maksiat. Ya Allah layakkan kami untuk mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat dan sampaikan kami ke syurga yang dijanjikan kepada orang-orang yang bertakwa. Para jemaah sekalian, setiap amal yang dilakukan ada syarat. Bukan semua amal itu menjadi soleh dan bukan semua amal soleh itu diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Maka kerana itu Para ulama mengatakan bahawa syarat amal nak jadi soleh ada dua. Kemudian syarat kabulul amal juga dua perkara. Yang pertama al ikhlas kita lakukan amal itu dengan ikhlas. Yang kedua kita lakukan mengikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena itu nak jadi amal soleh nak melengkapkan dua syarat ini Hendaklah dilakukan berdasarkan ilmu yang benar Supaya amalan kita tadi dapat dilakukan dengan sempurna dan tidak sia-sia Dalam kuliah subuh pagi tadi Ana baca Kata-kata Al-Imamul Hasanul Basri Rahimahullahu Ta'ala Dia mengatakan Perjalanan kita menuju kepada Allah Azza Wajalla Sekiranya tanpa ilmu mungkin kita tersasar daripada jalan yang dikehendaki oleh Allah. Eh dinasiratul mustaqim yang kita minta itu ada ada lorong dia. Orang yang beramal tanpa ilmu boleh jadi merusakkan lebih daripada membaik pulih. Karena itu kita perlu belajar dengan ilmu yang benar daripada Al-Quran dan Sunnah dan ditafsirkan oleh para ulama' maktabar. Jangan ambil ilmu yang pelik-pelik mengaji dalam gelap duduk bawah pokok apa ni bertapa dalam gua tak ada daripada Quran dari hadis semuanya mari daripada mimpi-mimpi jampi serampah kita kata itu bukan lorong kita kerana itu amalan yang tidak berpaksikan kepada dua syarat ini tidak sempurna dan mungkin menjadi sia-sia ingatlah bahawa apa jua bentuk amal yang lakukan kerana Allah dengan niat yang ikhlas akan dikira sebagai ibadat dan layak memperolehi ganjaran pahala daripada Allah walaupun mungkin dia hanya kecil maknanya bila kita nak buat ibadat kita kata Allah lillahi ta'ala kerana Allah ta'ala yang kedua mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan pandang kecil kepada perkara kebaikan kerana itu Nabi sallallahu bersabda dalam hadis yang sahih riwayat Imam Muslim la tahqiran min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaaka biwajhin tariq jangan kamu memperkecilkan sesuatu kebaikan walaupun dengan hanya mempamerkan wajah yang ceria kepada saudara kamu kita jumpa orang Islam kita senyum kalau kita ada kita bertegur siapa bermula dengan salam itu sudah dikira sedekah sudah dikira satu kebajikan. Para jemaah sekalian, kita diperintahkan oleh Allah melaksanakan amal saleh dalam seluruh aspek kehidupan. Sebagaimana yang telah ditunjukkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui sunnah yang ditinggalkan. Kebaikan itu mestilah dilaksanakan terhadap diri sendiri dan keluarga, masyarakat dan seluruh negara secara amnya. Umat Islam hendaklah sentiasa mengamalkan akhlak yang baik agar wujud suasana harmoni dalam masyarakat. Segalu tegur menegur, saling menasihati dan tidak sombong untuk saling bermaafan sekiranya berlaku khilaf ataupun perselisihan. Maka sebagai manusia, setiap kita ada yang melakukan kesalahan. Tapi kesalahan yang diikuti dengan permaafan Alah suatu kesalahan yang di sebagai suatu langkah menuju kebaikan. Kita semua manusia pasti di sana adanya dosa-dosa atau maksiat yang dilakukan terhadap Allah Azza Wajalla. Tetapi dengan istighfar dan taubat maka kita juga akan menjadi hamba yang diredai oleh Allah Azza Wajalla. Para jemaah sekalian kita bukan hanya dituntut untuk melakukan kebaikan saja, Tetapi dalam masa yang sama, seiring sejalan, wajib meninggalkan segala maksiat. Segala perbuatan yang membawa kepada dosa, termasuklah perkara-perkara yang berhubungan di antara manusia seperti hasad dengki, dendam, mengupat dan mengata, fitnah mengadu domba, dan macam-macam cara khususnya di zaman kita ini sangat mudah sangat senang untuk membuat maksiat kerana dengan adanya alat-alat gadget yang kita ada ini kita mengatakan cukup berbahaya dalam kehidupan seorang manusia para jemaah sekalian bersahabatlah dengan golongan yang baik nasyai hidup kita akan mendapat kesan dan faedah yang besar dan menguntungkan sekiranya masyarakat meninggalkan amal soleh Maka lahirlah ketika itu masyarakat yang bersikap keakuan atau ananiah. Dia duk kira dia senang, orang lain biar mati tak apa. Dia duk kira biar dia kenyang, orang lain lapar tak kisah. Maka ini kita mengatakan suatu perkara yang cukup membimbangkan. Iaitu sikap mementingkan diri sendiri saja. Kita tengok boleh katakan hari ini sikap ini agak ketara. Contohnya di antara jiran dengan jiran jalan untuk kita lalu oleh kerana jalan ini digezek dibuat atas tanah orang maka dihimpitnya se, se, se apa ni? sekecil ataupun se, sempit mungkin boleh dah melalui dengan kereta mu ada setengah lorong terpaksa kena lipat kita pecah cermin sebab apa? terlalu sempit kita mengatakan tuan tuan nak hidup apa hari atas tanah kalau buka diperluaskan senang orang nak berjalan orang nak pergi masjid pemudah nak pergi kerja pemuda, anak-anak nak pergi sekolah pun senang lebih baik daripada kita duk sempitkan jalan orang semata-mata kan nak luaskan halaman rumah kita yang kita akan duduk entah berapa hari je lagi macam-macam hari ini kita tengok himpitan yang dibuat jiran tetangga dengan jiran tetangga kawan dengan kawan masa-masa sekat menyekat tak mau kawan ini naik pangkat maka dibuatnya diayah diayah di pejabat dan macam-macam tak mahu kawan ini dapat bekerja, dapat berdakwah, maka dilemparkan tuduhan yang bermacam-macam. Kita mengatakan angkara kalbu kotor, angkara sifat hasad yang menguasai diri, angkara lahasukan syaitan, maka porok perandalah masyarakat dengan sebab yang demikian. Maka para jemaah sekalian, maka apabila kita melakukan ibadat dengan baik, jaga solat lima waktu, zakat dan sedekah ditunaikan, Puasa Ramadan dan puasa sunat dilakukan Dan berbagai-bagai kebaikan yang kita buat Makmurkan rumah Allah Menghadiri majlis ilmu Dan juga tolong menolong di antara masyarakat Mudah-mudahan Masyarakat semakin harmoni Maksiat semakin berkurangan Persengketaan semakin hilang Dengan adanya sikap toleransi Dan kesedaran dalam masyarakat Para jemaah sekalian Apabila manusia telah mendapat kesedaran dan melakukan amal-amal soleh dengan syarat-syarat yang ditetapkan tadi maka akan lahirlah golongan yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan beberapa tanda yang zahir manusia itu baik manusia itu jujur kita lihat ada beberapa tanda mudah-mudahan tanda-tanda ini kita semua berusaha untuk mendapatkannya untuk menzahirkannya pada dalam kehidupan kita Semoga kita selamat di dunia aman di akhirat Yang pertama Patuh kepada ajaran Islam Yang mana dia halal kita ambil Yang diharamkan oleh Allah tinggalkan Yang mana sunnah yang diajar oleh Nabi kita buat Yang mana perkara yang tidak dibuat oleh Nabi dalam perkara ibadat kita tinggalkan Lebih-lebih lagi perkara yang dilarang oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua kata-katanya adalah benar dan bukan dusta. Jauhkan budaya berbohong dalam masyarakat. Tak kiralah berbohong dalam apa saja. Janji-janji ataupun apa saja percakapan jangan dibelawak kerana ini mengundang kemurkaan Allah Azza wa Jalla. Sering kali kita dengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi mengatakan kalau orang itu sentiasa cakap benar Allah Taala tulis dia siddiqan seorang yang benar. Tapi kalau orang ini suka kelentong, suka cakap bohong, maka Allah Taala cop orang ini sebagai kazab sebagai pembohong walayazbillah. Yang ketiga, berpegang teguh kepada hukum agama dan tidak tergoda dengan perkara melalaikan atau sia-sia. Hari ini banyak godaan-godaan yang mari dalam kehidupan kita. Sama ada godaan melalui kemewahan hidup yang entah dari mana sumbernya, yang haram ataupun halal paling kurang pun yang subhat maka tak usahlah kita tergoda dalam beberapa siri khutbah yang lepas kita telah baca telah bincangkan tajuk menghadapi godaan dunia yang fana mudah-mudahan para jemaah masih lagi ingat ataupun tengok dalam rakaman yang lepas semoga kita selamat insya-Allah yang keempat berpandangan jauh dengan memanfaatkan kehidupan dunia untuk mengejar kehidupan akhirat kita doa tanya, tapi kerja kita untuk akhirat. Apa saja yang kita mampu meraih pahala atas dunia ni, cari. Jangan cari dosa. Sebagaimana saya ulang kata-kata ulama, manusia yang bahagia, dia mati, pahala tak mati. Manusia yang celaka, dia mati, dosa tak mati. Azbillah. Yang kelima, tinggalkan dosa dan maksiat. Seboleh mungkin dan sebaik mungkin kita tinggalkan. Tanya alim ulama' perbuatan ini mungkar ataupun tidak. Kalau dikatakan mungkar, jauhkan diri. Yang keenam, berjihad melakukan perkara ma'ruf dan meninggalkan perkara mungkar. Yang ketujuh, sentiasa bersyukur dan reda kepada Allah atas apa jua ketentuan. Banyak lagi senarai yang nak disebut. Tapi madailah tujuh perkara dalam khutbah ini. Saya baca kepada kita semua untuk kita hayati dan kita realisasikan dalam kehidupan kita. Para jemaah sekalian, sama ada kita sedar ataupun tidak. Kita sudah berada di zaman penuh cabaran dan godaan. Penuh dan ujian dan juga kecelaruan. Sebahagian kita pada hari ini semakin sibuk dengan kehidupan masing-masing. Sehingga seolah-olah tiada masa untuk bermasyarakat dan berjamaah. Lebih-lebih lagi dengan media sosial lagi ini. Pakar duduk cokoh situ ya tak tahulah kawan nak. Zaira yang apa dak? Dok main tanya khabar, atap emoji kat dalam grup. Kawan itu sakit tak pergi tanya khabar. Kita mengatakan ini kepincangan yang ada sekarang. Saya beberapa kali mengulang. Kita kata bukan semua boleh buat kerja di alam maya. Ada yang wajib di alam nyata. Seperti menghadiri solat jumaat, tak cukup dengan hantar gambar je. Menghadiri orang menziarahi orang sakit tak cukup dengan kita hantar kad doa menghadiri salatul jamaah bukan hanya hantar kad takziah demikian juga menghadiri majlis makan kalau tak pergi tak boleh makan di alam di, di secara online para jemaah sekalian musuh-musuh Islam pula semakin berani mencabar dan mencabar emi Islam menjalar emi Islam sedikit demi sedikit sehingga menyebabkan ada saja orang Islam terpengaruh dengan diayah dan provokasi mereka apabila ada usaha untuk menyekat premis judi ataupun arak orang Islam orang bukan Islam bantah yang sedihnya sebahagian anak orang Islam turut membantah seandainya di saat ini kita masih malas untuk menambah ilmu agama malas melakukan amal-amal soleh malas pula bersahabat dengan orang-orang soleh yang mengajak kita kepada sunnah tidak bersemangat untuk memperbaiki gaya hidup secara Islam maka bilakah lagi kita mampu menjamin masa hidup yang terbaik untuk kita lakukan kebaikan. Malaikat tidak menunggu. Malaikat tak tanya kita bila dia nak datang. Tetapi malaikat dia datang, malaikat mahu datang apabila sudah, sudah cukup tempoh. Tidak bimbangkah kita semua terhadap generasi anak-anak kita dan cucu-cicik kita atau pewaris kita di masa hadapan kalau beginilah keadaan kita, beginilah suasana masyarakat yang entah ke mana hala tuju yang berlaku sekarang para jemaah sekalian oleh itu insaflah daripada angan-angan kosong dan marilah kita kembali kepada ajaran Islam sebagai yang diperintahkan oleh Allah dan ditunjukkan teladannya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berpandukan kepada al-Quran dan sunnah dan juga huraian para ulama maktabah di kalangan salafus salih mudah-mudahan saya dan para jemaah sekalian selamat di dunia dan aman di akhirat marilah sama-sama kita hidup kita hidup di atas dunia ini dipenuhi dengan amal saleh dan ibadat yang berkualiti agar diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah taala dalam surah An-Nisa ayat 124 Wa man ya'mal minas salihati min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannah wa la yuzlamuna naqira. Dan sesiapa yang mengerjakan amal saleh dari kalangan laki-laki atau wanita sedang dia beriman maka mereka itu akan masuk syurga dan mereka pula tidak akan diunayai atau dikurangkan balasannya sedikit pun di antara amal soleh yang diberi peluang oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita iaitulah apabila kita datang ke masjid pada hari Jumaat hari Jumaat hari yang besar ambillah masa yang cukup masuklah ke dalam masjid sebelum khatib berada di mimbar sebab pada waktu itu paling akhir tuan dikira masuk ke dalam masjid yang berpahala sebagai orang datang awal sebelum khatib naik mimbar bila iza saidal khatib apabila khatib ke mimbar malaikat yang mencatat kehadiran kita dia tutup buku dan dia pun duduk dengan khutbah pada ketika itu dikira orang ini sudah dikira delay datang ke masjid yang kedua, ambillah langkah yang baik. Dari hujung masjid ke soh depan, berapa langkah saja. Tetapi kita mengambil keputusan duduk di depan, besar pahala nak bani duduk di belakang. Walaupun semua sama-sama dalam masjid, tapi pahala dia berbeza. Dalam hadis yang sahih, Nabi SAW telah bersabda, Man ghassala yawmal jum'ati wa ghtasalam siapa dia mandi pada hari Jumaat mana nak pergi masjid mandi dulu wa btakara wa bakar wab pergi awal ke masjid paling paling lewat sebelum khatib naik mimbar kena ada wa masya wa lam yarkab kalau kebetulan rumah dia tak jauh sangat berjalan jangan naik kenderaan kita berjalan kaki pergi wadana minal imam pergi duduk depan dengan imam bukan paling ujung belakang saya yakin kalaulah kita masjid kita ni besar lagi akan ada orang di ujung walaupun depan kosong. Kita kata kerugian para jemaah yang memilih jalan yang salah. Kita diberi peluang oleh Allah Azza wajalla datang awal ke masjid tapi kita salah pilih duduk di belakang. Kita mengatakan itulah kerugian yang besar yang tuan-tuan telah melakukannya sepanjang hidup. Bila kita duduk dekat imam Wadana minal imam fastama wa lam yalghu dia dengar dia tak main-main tak main telefon tak buat dengan orang kana lahu bi kulli khatwatin amal setiap langkah yang kita pergi dikira sebagai amal setahun ajru siyamiha wa qiyamiha dengan balasan puasanya dan berkiamnya in hadzal hadis rawahu al ahmad dalam musnad dia kata di muhaqqiq isnaduhu sahih jadi para jemaah sekalian, apa lagi yang saya nak kempen kepada para jemaah? Selain daripada kita mengatakan satu kerugian apabila Allah Ta'ala beri peluang kepada kita mari awal ke masjid, tapi duduk di belakang. Pada tu ada hadis Nabi kata, khairu sufu rijali sebaik-baik saf untuk laki-laki di awalnya, dan yang tidak baiknya di akhirnya. Maka ambillah peluang, ketika kita masih ada ruang, masih ada peluang ini, supaya tidak ada penyesalan di akhirat nanti, para jemaah sekalian semoga Allah Taala beri kepada kita hidayah dan taufik untuk sentiasa beramal dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain perbanyaklah selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna al Nabi. ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima